Hai, hari ni saya nak share macam mana cara untuk kita dapatkan alamat ataupun URL bagi channel YouTube kita. Okey, macam sekarang ni saya buka application YouTube, tapi kat sini memang kalau kita klik mana-mana pun memang tak ada tempat untuk kita copy URL. So saya akan share di mana sepatutnya anda dapatkan URL untuk channel anda. Okey, mula-mula kita klik pada browser. Okey, dekat pencarian tu kita type YouTube dashboard. Okey. Seterusnya dia akan keluar macam ni. Okey, klik pada YouTube dashboard yang ke atas tu. Okey, seterusnya kita akan sampai di sini. Okey, zoom in sikit. Okey, klik pada view channel. Okey, dah keluar macam ni. Boleh pergi ke bahagian atas tu, dekat alamat channel, alamat link atas tu. Okey, klik dan tambah pensel dan copy. Okey, untuk pastikan alamat tu betul, kita boleh cuba paste dekat Facebook. Okey, paste saja. Dan kita post. Tunggu sehingga settle post. Okey, dan dah keluar alamat channel kita.